Majlis Bandaraya Iskandar Puteri MBIP yang menggunakan bahasa Cina dalam urusan surat rasmi MBIP mengundang murka Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Baginda bertitah apa sahaja surat rasmi sama ada membabitkan kerajaan negeri mahupun pihak berkuasa tempatan PBT di Johor seharusnya ditulis dalam bahasa Melayu. Baginda bertitah demikian bagi mengulas tindakan seorang ahli majlis MBIP menggunakan bahasa Cina dalam surat rasmi urusan PBT bagi memaklumkan mengenai sebuah majlis dialog dan ia turut viral dalam laman media sosial. Sultan Ibrahim bertitah semua pihak harus menghormati penggunaan bahasa Melayu dalam sebarang urusan surat rasmi berkaitan kerajaan negeri mahupun PBT yang digunapakai sejak dahulu di Johor. Baginda memberi amaran perkara seumpama itu jangan berulang.